awak itu ke? Tak boleh nampak balon tu naik. Jadi. Oh, dia suka lah. Pandailah dia. Masih kerja tepi je. Dia macam bateri. Itu macam macam ni. Apa bateri? Alamak, dia dah gerbang-gerbung. Dia punya ni dah. Dah pen dia punya tu. Nak kena lagi? Haa, dia satu lagi. Mak tinggal sangat. Haa, bolehlah tu. Minya. Belum boleh crawl power dan berjalan. Tak boleh advance. Ni. Biasalah. Ya. Ini dia bagi juga.